¡Cómo la ganó! ¡Ah, está chale! ¡Vamos! ¡Ah! ¡Kau dah handset tak? Buat keluar handset kau. Sorry, dia nak kecil-kecil ke? Haa, 20 gram. Ui, sendiri. Ui. Shit. Dah lah, aku tak pakai kabel. Ui, sendiri, bhai. Kejut tu. Jangan kena kau unjam tu. Ya, tak, ada siapa-siapa boleh tolong angkat tali. Pidos. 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 Jik kau ni. Kena tegi. Pam. Tak tahu lah. Tata talang. Oh, tinggi je ni. Dia kena ikan tu. Bukan dia nak jik kau. Oh, ibu sorry. Alhamdulillah, kena kutu. Oh yeah. Yes. Yes. Padang dah. Tadi. Ah, kena potong pula. Hai, tak masuk dalam jam. Tak ada lagi. Kali. Gaju. Itu dia. Itu dia. Kiri bang. Top baik. Baik. Lesen.